Tuan Guru Datuk Seri Abdul Hadi bin Awang 928. Ustaz Haji Ahmad Awang 233. Maka dengan ini saya mengucapkan bahawa Abdul Hadi bin Awang telah dipilih sebagai Presiden PAS bagi sesi 2015-2017. Keputusan pemilihan bagi jawatan timbalan Presiden Muhammad bin Sabu 279 undi. Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man 881. Maka dengan ini saya mengisytiharkan bahawa Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man telah dipilih sebagai timbalan Presiden PAS bagi sesi 2015-2017. Berikut adalah keputusan pemilihan bagi naib-naib Presiden PAS bagi sesi 2015-2017. Datuk Paduka Husam Musa 317 undi. Ustaz Idris Ahmad 896 undi. Datuk Iskandar Abdul Samad 672 undi. Datuk Muhammad Amar Abdullah 710 undi. Tuan Haji Salahuddin Ayub 435 undi. Datuk Mahfuz Omar 370 undi. Salahuddin Ayub 435 undi. Baik, dengan ini saya mengisytiharkan bahawa Mahfuz Omar 378. Dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tiga orang calon yang mendapat undi tertinggi iaitu Ustaz Idris Ahmad 896 undi, Muhammad Amar Abdullah 710 undi, Iskandar Abdul Samad 672 undi telah dipilih sebagai naib-naib Presiden PAS bagi sesi 2015-2017.